Baik, di kem Vietnam pula, ketua jurulatihnya Park Hang Seo mengakui kemarahan Malaysia ke pentas akhir sesuatu yang harus dirisaukan. Beraksi di Stadium Nasional Bukit Jalil disokong lebih 80,000 penyokong Malaysia, sememangnya tidak mudah buat Vietnam. Jangcimun 아주 젊은 선수들이 에너지 있게 축구를 한다는 게 장점이지만 또 큰 경기에 경험이 많지 못하는 단점은 분명히 있습니다. 그렇지만은 우리 나름대로의 원정 경기에 여기에 어떤 분위기에 준비를 하기 위해서 노력하고 있는 중이고. Turut senada dengan jurulatih dari Korea Selatan itu ialah pemain tengah Vietnam Nguyen Trong Hoang. Pengalaman ketika di Sukan SEA 2009 di Laos dengan Vietnam sekadar meraih perak apabila tunduk 0-1 kepada Malaysia sudah cukup untuk menceritakan kehebatan semangat juang Harimau Melaya. Malaysia thì qua những năm vừa qua thì tôi đã có rất nhiều trận đấu gặp với Malaysia. Có nhiều trận đấu để lại nhiều cái cảm xúc để cho mình mà trong lòng rất khó quên là trận thua với Malaysia trận chung kết SEA Games. Vietnam memburu kejuaraan kedua Piala AFF selepas kali terakhir melakukannya pada 2008. Baik,